susulan bantahan nelayan terhadap projek penternakan udang di Kampung Kuala Juru, Pulau Pinang. Esko Agroteknologi, Keterjaminan Makanan dan Pembangunan Koperasi Fahmi Zainul mengesahkan projek berkenaan telah dihentikan berikutan tiada kebenaran merancang daripada pihak berkuasa tempatan. Buletin TV 9 menerusi segmen Turun Padang sebelum ini melaporkan keluhan golongan nelayan yang tidak puas hati terhadap tindakan syarikat swasta yang memasuki tapak projek perumahan nelayan di Kampung Kuala Juru. Syarikat terbabit didakwa akan membangunkan projek penternakan udang. Menurut Fahmi Zainul, isu berkenaan bukan di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Sebaliknya, ia berkait dengan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM selaku pemilik tanah. Beliau telah menghubungi pengerusi LKIM Faiz Fazil yang kemudiannya mengesahkan projek berkenaan sudah dihentikan. Sekarang ni telah diberhentikan dan di stop dah projek tersebut. Sebab saya dimaklumkan bahawa tidak ada plan kebenaran macam untuk meneruskan kerja-kerja itu. Saya akan menimpa dengan saudara Faiz untuk mengharmonikan dan juga menenangkan keadaan ini. Minggu lalu, nelayan di kawasan berkenaan membantah tindakan syarikat swasta memasuki tapak terbabit dan membersihkan kawasan bagi membangunkan projek penternakan udang. Nelayan mendakwa tapak berkenaan adalah untuk projek perumahan nelayan pada tahun 1998. Namun, ia gagal diteruskan. Mereka kecewa kawasan terbabit kini digunakan untuk projek penternakan udang yang disifatkan sebagai merampas hak nelayan. Ekoran pemberhentian projek berkenaan, LKIM juga akan bertemu dengan Persatuan Nelayan Kuala Juru untuk memberi penjelasan perkembangan terkini isu berkenaan.